Saudara, Malaysia akan menerima 2 juta dos vaksin daripada Jepun dan Amerika Syarikat. Menurut Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, Khairi Jamaluddin, Jepun menyumbang 1 juta dos vaksin AstraZeneca esok, manakala 1 juta lagi vaksin Pfizer daripada Amerika pada Jumaat. Sumbangan ini melambangkan keprihatinan kedua-dua kerajaan serta kepercayaan mereka terhadap negara kita dalam memerangi wabak COVID-19 dan untuk menyokong program imunisasi global bagi membendung wabak ini. Beliau menyatakannya pada sidang media Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 yang diadakan bersama Menteri Kesihatan. Bekalan vaksin ini akan dapat memperhebatkan lagi program PIK, seterusnya membantu Malaysia mencapai nilai ambang yang digariskan dalam pelan pemulihan negara. Kesemua vaksin yang diperoleh akan diedarkan segera ke fasiliti dan pusat simpanan vaksin di seluruh negara untuk kegunaan di pusat pemberian vaksin dalam masa terdekat.